I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna... Kali ni aku nak kongsikan dengan korang phone holder terbaru daripada Rainman, tapi aku nak pasang pada motor race aku. Nak tahu kenapa? Tengok video ni sampai habis. Ini adalah model Tempest Air. Kalau korang tengok dari gambar ni, dia tak besar macam model sebelum ni. Nampak lebih minimalis dan kecil. Aku ambil engineer holder side mirror. Jom unboxing dulu. Seperti biasa, benda pertama adalah kertas instruction yang korang takkan baca. Inilah phone holder dia. Bila pegang ni memang rasa ringan, tak sama dengan model sebelum ni. Seterusnya ada adjustable holder ni lah. Untuk magnet dia, kalau korang tengok ni, rupa dia lebih nipis dari model lama. Cuma kekurangan dia tak boleh tanggalkan macam model sebelum ni. Risau melekat lah korang bila lalu sebelah peti ais. Cara pemasangan agak straightforward. Just buka bahagian side mirror korang tu dan pasanglah balik dengan holder ni. Lepas tu adjust lah ikut kedudukan yang korang rasa selesa. Aku pasang kat motor race ni sebab aku nak pakai apps race chrono ni untuk check lap time motor ni masa kat track. Jadi aku boleh target berapa time rider bila dalam track. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad.